Polis terambalkan percakapan tiga individu berkaitan penyebaran bendera asing pada satu upacara perarakan agama peringkat antarabangsa di Taman Sentosa Johor 20 Oktober lalu. Ketua Polis Johor Dato' M. Kumar berkata, polis juga telah menghubungi penganjur upacara berkenaan yang kini berada di Bangkok untuk pulang dan memberi keterangan. Beliau berkata pihak penganjur tidak memohon permit daripada polis kerana upacara berkenaan dianjurkan di kawasan tertutup tetapi telah mendapat kebenaran Majlis Bandaraya Johor Bahru. Pengawasan polis juga ada untuk memantau perarakan itu. Pengibaran bendera tidak berlaku di jalan raya dan bukan semasa perarakan, sebaliknya di dalam pusat beli belah. Tambahnya, perarakan itu turut disertai peserta dari luar negara. Selasa lalu, Ketua Polis Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat dilaporkan berkata, polis membuka kertas siasatan berkaitan insiden tular berkenaan.